Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya akan membincangkan contoh-contoh soalan topik trigonometric function set 2. Saya juga telah menyediakan soalan dan beberapa formula yang mungkin dapat membantu dalam menjawab soalan ini di link description below. Question number 1. Untuk soalan 1, dia suruh kita proofkan sin x tolak cos x darab dengan tangent x tambah cot x sama dengan sec x tolak cos x. Okey, untuk soalan proven kita perlu selesaikan sama ada kita nak selesaikan right hand side ataupun left hand side. Macam saya pilih untuk selesaikan left hand side. So, yang ni kita expand saja sin x darab dengan tangent. So, tangent kita tahu sin over cos. And tambah sin x darab dengan cot. Cot juga adalah sama dengan cos over sin. So, yang ni tolak cos darab dengan tangent. Jadi, cos x darab dengan sin x over cos x. Dan yang terakhir, negatif cos x darab dengan cot x sama dengan darab dengan cos x over sin x. Okey. Di sini macam saya cakap dia kan. Kalau cot dia sama dengan 1 per tangent. So, tangent ni adalah sin over cos. So, cos di sini kita naik ke atas, ia akan dapat cos over sin. Okey, bila kita dah expand semua, kita ambil je saja nilai. Yang ni kita boleh potong, yang ni pun kita boleh potong. So, kita akan tinggal sin kuasa 2x per dengan cos x tambah cos x untuk kurungan tolak dengan sin x tolak dengan cos kuasa 2x per dengan sin x. Okey, di sini kita samakan saja penyebut. Maknanya yang kat sini kita akan samakan penyebut dia cos x dan yang di sini kita samakan sin x. So, yang ni darab dengan cos x per dengan cos x. Kita akan dapat cos kuasa 2x. Sama juga macam ni, kita per dengan sin x, yang atas pun kena darab dengan sin x. Kita akan dapat sin kuasa 2x. Okey, untuk buka kurungan, negatif bertemu dengan negatif, dia akan jadi positif. Kita juga tahu melalui formula basic identity, tak silap saya lah, sin kuasa 2x tambah dengan cos kuasa 2x sama dengan 1. So, kita akan dapat 1 per cos x tolak dengan 1 per sin x. And kalau kita tahu 1 per cos x ni adalah sec x dan 1 per sin x ni adalah cosec x. Maknanya nilai kita dah sama dengan right hand side. So, kita kena wajib tulis proven. Question number 2. Okey, untuk soalan nombor 2, dia dah bagi graf and dia punya equation ialah y sama dengan h sin kx plus p. And dia punya range ialah 0 hingga pi. Dan untuk soalan pertama, dia suruh cari value of h, k dan p. Okay, first, kita kena identify dulu apa itu h, apa itu k, apa itu p. So, kita identify letak dalam bentuk A, B, C. So, kita akan dapat y sama dengan A sin bx plus c. Okay, for your information, kita tahu yang depan ini, depan sin ataupun depan ini adalah merupakan amplitude. So, amplitude yang mana? Amplitude adalah jarak antara first cycle tu. Macam contoh, kan ini kan, kalau kita nampak akan ada 2 cycle. So, untuk first cycle ni, itulah jaraknya. So, jarak dia antara negatif 1 hingga 1 kan 2. So, maknanya dia ada 2 amplitude. Jadi, h dia adalah sama dengan 2. Untuk period ni, untuk cari B, which is period, kita dah nampak dia ada dua cycle. Tapi untuk kepastian, kita guna saja formula period sama dengan 2 pi over B. So, period ni adalah kita based on graph, which is kita ada pi. So, pi sama dengan 2 pi over B. And kita algebraikan, and kita akan dapat B sama dengan 2, which is K sama dengan 2. Dan yang terakhir ialah C, iaitu P. And kita tahu itu adalah y-intercept. So, y-intercept adalah yang duduk dekat paksi y saja, which is negative 1. Okay, untuk soalan kedua, dia suruh cari range value of Q untuk equation sin kx equal to Q over H minus P over H.
And dia cakap juga this equation does not have real roots. Okay, kalau kita ingat dulu kita belajar masa form 4, the equation that does not have real roots means that dia tak akan ada intersection. Intersection ini bermaksud dia tak akan sentuh pada graf. Maknanya tak akan berlaku sesuatu intersection macam ni. Dia tak akan berlaku macam tu. Ataupun kat sini tidak. And selain itu, ia bermaksud juga tak akan ada x value. Maknanya dia ibarat macam dia tak akan sentuh langsung dekat paksi x tu, ataupun dia menyentuh graf kita. Okay. So, from here, kita nak bagi Q tu sebagai tajuk. So, kita algebra kan, kita pindah ke sana. First kita pindah ke H. Kita akan dapat H sin KX equal to Q minus P. And minus P kita pindah sana. Kita akan dapat H sin KX plus P. Kalau kita perasan, H sin KX plus P ni adalah Y. Y kita. So kita assume terus dia sebagai Y sama dengan Q. Yang ni yang saya cakap tadi. Y sama dengan Q maknanya nilai Q tu adalah berada dekat paksi Y sahaja. And kalau kita perasan, untuk tahu mana nilai range untuk Q tu, atas ini dan bawah ini. Kenapa? Sebab dia dah kata dia does not have real roots, maknanya dia tak akan ada berlaku intersection. Kalau kita perasan kat bawah ni dan kat atas ni, tak akan ada intersection pun dengan graph. So, and dia pun hanya bersentuh pada y-axis saja. So, kita perlu cari range yang atas ni dan yang bawah ni. So, yang atas ni adalah Q greater than 1 dan yang bawah adalah Q less than negative 3. Question number 3. Untuk soalan nombor 3, dia suruh kita solvekan 3 sin x darab dengan cos x plus 2 cos x equal to 0. And dia punya range adalah 0 hingga 360 degree. Okay, mula-mula kan kita perasan dua-dua side ni ada cos. So kita keluarkan dulu. So kita akan dapat cos x darab dengan 3 sin x plus 2 equal to 0. Bila kita dapat macam ni, kita asingkan, which is cos x equal to 0. And satu lagi 3 sin x plus 2 equal to 0. Okay, untuk cos x equal to 0, dia punya reference angle adalah 90 degree and 270 degree sahaja. Dia tak akan dapat lain daripada dia tak akan dapat kosong, dia tak akan dapat 180, tak. Dia akan dapat dua ni sahaja. Okay, manakala untuk 3 sin x plus 2 equal to 0, kita algebrakan dia, kita pindah satu persatu, which is yang ni kita pindahkan dulu dari negatif 2 dan ini darab, so pindah sana dia bahagi. Untuk yang ini kita tahu sin x equal to negative 2/3. Untuk graf sin yang ada negatif, dia punya kuadran adalah di kuadran ketiga dan kuadran keempat sahaja. So kita cari dulu reference angle dia, which is shift sin 2/3. Okay, untuk tekan kalkulator, kita tak perlu pun tulis shift sin negatif 2/3 sebab negatif tu hanya menunjukkan dia tempat dia berada dekat kuadran yang mana. So kita tak payah tulis. Okay, and kita akan dapat 41.81 degree. Okay, in quadrant 3 kita akan dapat 180 plus 41.81 degree. So kita akan dapat 221.81 degree. And in quadrant 4 sama dengan 360 degree tolak 41.81 degree, and kita akan dapat 318.19 degree. Dan kita wajib senaraikan balik dia punya reference angle bagi x, which is 90 degree, 221.81 degree, 270 degree, 318.19 degree. That's all for now. Kita akan sambung perbincangan kita in the next video. Don't forget to like and subscribe. Thank you.